Cause I love you for infinity. Oh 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 oh. Ding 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 ding. Assalamualaikum dan juga selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan saya unboxing anda. Interesting. Sekian saja persembahan saya, persembahan pembukaan saya tadi. Macam mana? Okey tak? Bagikan 5 bintang. Diam. Apa? Sorry, saya cakap dengan full sebab dia orang asyik WhatsApp, asyik notification. Stress. Patah. Kehidupan seorang artis international. Maafkan saya kerana I terlebih hyper sikit. I minum kopi tadi. Terus aku, I kalau minum kopi I jadi macam hyper teruk. Faham tak? I macam macam tu. Dia macam korang boleh lari-lari. Tapi tak boleh sebab kita dalam bilik. So kita nak lari ke mana? Bilik aku kecil je. Tanpa membuang masa, selamat kembali semua ke rancangan unboxing kita kali ini. Tapi kali ini kita nak fokus satu produk sahaja. Produk ini yang I memang korang semua tahu. I dah start goals baru tahun ni, iaitu tahun 2022, I nak sihat. I nak sihat and I nak turunkan berat badan sikit. Tak adalah banyak sangat kurus sampai macam tu, tak adalah. I just nak turun berat badan sikit and nak sihat. Sihat tu first. So I register lah gym. Alhamdulillah, baru sekali je pergi. Aduh, terantuk pula kau ni. I baru pergi sekali je. Ya, ya Allah. Orang kata, kawan-kawan I menganjing. Dia kata, Asfar ni bagus, orang yang pemurah. Dia sedekah je kat gym tu. Aku macam, sabarlah. Dia ada proses-proses dia, betul tak? Kan? Termenung pula. So disebabkan itu I macam nak pergi gym. Macam hidup sihat. Macam tu, faham tak? Ya, ini adalah kebenaran ya. Bukan tipu. Kau jangan nak gelak eh. Jadi dengan itu I perlukan jam yang macam, kan selalu macam orang exercise kan boleh ada jam yang boleh tengok kita punya nadi, berapa kalori. I tak ada jam tu. I biasa pakai jam, jam-jam yang bukan digital je, faham tak? Jadi I need that jam. Maka dengan itu hari ini kita nak unboxing watak utama kita, iaitu smartwatch daripada I nak buat magic, Garmin. Jadi tak ever magic. Jadi kan, inilah dia Garmin smartwatch Venu 2 Plus. Apa tak warna grey? Cause I love grey so much. Ini adalah GPS smartwatch. Ini bukan sebarang smartwatch. Dia ada banyak sangat function di dalam. Dia ada GPS also. Boleh baca jantung pun boleh. Don't worry. And I nak unboxing aku sajalah kan. Sebab macam bila I tengok balik video ni, I tahu lah, oh my god, time ni lah aku beli jam smartwatch. And time ni lah aku nak start bersenam. Betul eh, kau jangan nak main eh. So inilah dia Garmin. So mari kita unboxing bersama. Dia ada banyak function. Ni ada yang baru. Ni yang baru tau. Sebab dia Venu 2 Plus. Sebab dia besar sikit. Love Garmin. Sebab orang suggestkan, belilah Garmin. Garmin bagus untuk macam kesihatan ke, ataupun macam kalau you nak jogging ke apa-apa, better Garmin lah. So macam okay, this is him. Laki kan, him lah. Kalau dia warna pink, kita panggil her. Kalau dia warna putih, hiha. Okay, so mari kita unboxingkannya. I dah potongkan je, I nak kumpul bawah ni. Yes, kita akan meneroka segala dia punya function-function bersama. Jadi dengan itu mari kita unboxing. Indah dia. Bobo sehat. Look at this. Cantik teruk. Wow. I akan tunjuk. Dia biasa kan orang unboxing kan tunjuk produk je. Tapi tak, kali ni I akan tunjuk produk dengan muka. Sebab sebab apa? Kenapa perlu pilih kalau kita boleh tengok dua-dua? Betul tak? Malulah. Okay, so inilah dia, nampak tak? Love, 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 love. So kita akan buka. Oh, sini ada dia punya barcode untuk kita scan dan dia akan connect to app. Okay, dia ada bluetooth ya. Memang obviously I memang ada bluetooth dalam smartwatch kan. So mari kita keluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ha, ini dia, ini kotak dalam tu, nampak tak? Kita keluarkan.
Lepas tu kita buka tepi sini. Lepas tu, okay, dalam ni kita ada charger. Okay, charger dia jenis yang macam ni. Nampak tak? Dia fokus tak? Dia macam ni. Dia macam type C tapi bukan type C. Nampak tak? Susah lah, benda ni kecil lah, fokus lah member. Tapi tak apa, kita ada stiker. Like a sticker. Don't you think about your work. Sticker. Dan juga kita ada dia punya manual book. Macam biasalah, kita boleh refer dekat sini kalau kita kalau kita macam perlukan bantuan ke. So kita ada bahasa English, kita ada bahasa Korea, kita ada bahasa Thailand, kita ada bahasa Indonesia, dan juga kita ada bahasa Vietnam. Yes, sebabkan kita orang Melayu, kita baca Korea lah. 안녕하세요. 네, 가민입니다. 네, 전문요. 그치, 진짜로 근데, 뭐가 주사를 무지개. 왜? 진짜. 다 faham dah? Dan ini adalah jamnya. Oh my god, jadi teru. Tolak tali dia, I pilih warna grey sebab I love grey. So, kita akan buka. Sini buka dia. Biasalah macam pakai jam biasa. Sebab dia getah. So kalau air berpeluh pun tak adalah busuk ke apa, faham tak? Sebab dia getah. Kalau kain atau kulit tu dia busuk sikit. Wah, tiba kia. Wah, cincak. Taklah dia punya belakang ni cantik. Apa tak? Ini tempat charger dia. Apa tak belakang tu tulis cantik teruk. Inilah kita punya baca-baca nadi tu. Dan inilah dia punya depan tu. So dengan ini kita akan buka dia punya stiker. Dia punya ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Nampak tak? Ada dua saya. So kita akan turn on kan di sini. Di tepi ni. Ni adalah button dia. Kita buat 360 tour lah. Sini ni dia punya button. Sebelah sini dia ada speaker dia. Kita boleh cakap hello. Hello, mak. Dah masak nasi belum? Oh, belum. Okay. Macam tu, faham tak? So kita akan turn on kat sini. Sabar ya, kita nak... Mogung aku tipi ya, semida. Kena tembak. Ini adalah dia. Garmin. Lawa gila screen dia. Screen dia cantik gila. Sebab screen dia adalah AMOLED display. So, dia punya colour memang popping. Kalau kau kat panas pun kau boleh nampak sebab dia punya screen very cantik tau. And then, I baca features dia. Dia punya bateri tahan tau. Bateri life dia tahan sangat. I love. Kita charge satu hari sekali je, settle. Taklah ni. Wah, okay, bagi saya tak dulu English. Kita English je lah. Pair with your phone. Okay, let me pair my phone first. Sebab I dah ada apps Garmin, so senang. Mana apps Garmin aku? Okay, I suka betapa senang je nak connectkan to phone, nampak tak? Dia akan keluar. Setup complete. Very easy. Nampak tak? Itu jam saya di dalam phone ini. So dia akan set pukul berapa. Dia hantar email. Garmin, thank you. Welcome. Sorry, I tengah bercakap dengan Garmin ya. Jangan kacau. So dia akan setup pukul berapa nak tidur, pukul berapa nak bangun. So tidur kita setup pukul 10 malam. Hipokrit. Jangan hipokrit dengan phone. Kita selalu tidur pukul apa? 1 pagi. Okay, bangun pukul apa? Okay, I tengah setup ni. Nampak tak? You all set? Oh my god, dah set? Very easy, you know. Okay guys, I dah connect. Kau boleh nampak dekat apps ni, dia ada settle semua kita punya information untuk macam kesihatan macam tu. Kita ada heart rate, kita ada body battery, kita ada step. Tapi ini untuk bigger screen lah. Kalau untuk screen yang kecil-kecil, kita boleh tengok kat sini. Member WhatsApp. Jangan kacau akulah. Clear. Love. Okay, so inilah dia jam. I nak tunjuk korang dulu jam sebab macam saja I excited, I happy. I suka share I punya kehappiannya. So inilah kita punya jam, nampak tak? Kita ada, nampak tak, atas ada bateri and kita ada step, kita ada flow climb. Kita punya calories, kita punya hydration, berapa banyak kali kita minum air pun dia boleh tahu. Kita set lah, nanti dia akan ingatkan, minum air bodoh macam tu. So macam, okay, sorry. So kita minum, lepas tu nanti kan dia akan tahu kita minum air. Lepas tu kita ada heart rate kita pun, ini penting sebab macam kau lari-lari kan. Kita macam check berapa. Okay, normal, alhamdulillah. So maknanya kau je penat sebab kau gemuk. Lain-lain lah tu. Penat naik tangga je tu maknanya.
Tapi tak apa, kita kena hidup sihat. So selain heart rate tu, kita ada body battery juga. Body battery ni macam kita punya tenaga, stress level. I paling tertarik sekali dengan Garmin ni, sebab bila I stress, dia boleh tahu and then dia akan tulis. Sebab my friend pakai Garmin tau, and then dia kata kalau kau stress sangat, dia akan bagi tahu you are stressed, sit down and tarik nafas macam tu. Faham tak? So I need that. Sorry, I dramatic sikit. Okay, lepas tu kita ada respiration, pulse, OX, sleep pun ada. So maknanya kau tidur pun kena pakai jam, ada calendar, notification, weather, challenge, macam-macam. Banyak gila function dia. So I macam happy sebab macam untuk satu jam macam ni, and then ada banyak gila function. Dan bestnya, I macam penjual jam kan, I bolehlah apply kat kedai mana-mana. Okay, kat sini dia punya setting. Watch face pun kita boleh tukar macam mana, jenis yang macam mana kita nak. Nampak dia punya mana kita nak, yang cantik kan. Ooh, love this. Wow, wow, love. Nampak tak? Okay guys, tengok dia punya bawah ni, dia macam berlampu hijau. Sebab dia akan baca segala yang di dalam ni. Okay, yang penting kan, tengok ni kan. Tekan tepi ni kan, tekan atas sekali. Apa dia akan tulis? Select your favourite. Eh, ni kalau favourite kita bersukan. Suka apa? Berjalan. Take walk, I suka jalan. Walk indoor pun I suka. Run ni kadang-kadang je lah. Kita berlari, indoor track, floor climb. So korang boleh pilih sukan mana yang korang selalu. Pool swim, I selalu swim kadang. Gitu. Hike, cardio, yoga, lambat lagi. Jadi di sini kita punya contoh lah walk ni. Walk indoor, pool swim. So kalau kita buat benda tu, kita klik and dia akan setkan the system untuk tu je lah. Faham tak? Kalau kita tengah jogging, kita klik, jangan lupa klik yang run tu. So kita akan contoh lah walk lah, walk lah. Sebab saya suka berjalan dalam mall lah. Jalan dalam mall adalah exercise ya. Cuma dia bukan exercise saja, dia exercise dan juga pembaziran. Dan juga kepuasan. Bila kita tekan walk indoor, nampak tak ready? Dia tanya kau ready ke tak walk indoor. Kita tekan ready. Nampak tak, dia akan mula. So lepas tu dia akan kira kau berjalan berapa lama, berapa distance kau, and berapa kau punya heart rate. You can see bawah ni semua. Banyak eh. Nampak tak ni heart rate semua settle. Oh my god. Sangat-sangat interesting. So kalau lepas ni kalau ada sukan-sukan macam I akan join, tiba-tiba I rasa macam nak pergi rock climbing ke. Sebab I ni adalah orang yang suka extreme sport. Ya, yeah. Kau jangan judge aku ya. I suka extreme sport walaupun I macam ni. So kita akan pakai. Kalau I pergi gym lagi-lagi I pakai kan macam sambil-sambil tu macam kita nak tunjuk jam baru kan. Kita macam-macam sambil-sambil tu macam. Lepas tu jam kita bunyi macam. Sebab saya selalu macam pergi run-run ke, pergi jogging kan. Saya kadang-kadang jogging. Ikut mood lah kalau saya macam stres ke apa, saya jogging. Lepas tu bila jogging, lepas tu tengok orang lain macam. Lepas tu macam sebelah sini pula macam. Lepas tu macam, aku? Takkan aku nak buat iPad ke TV ke, faham tak? So saya macam, okay, I need to ada juga untuk kira kalori. So cantik lah, nampak tak? Dia punya design pun cantik. I very very love. Cantik tak kan? Kita POV. You nampak I jogging. Masa macam penat lah macam. Ni kalau dah penat macam mengah-mengah macam. Nampak tak? POV je tengah hujan ni. So I tak boleh jogging. Yes. Love the alasan. Okay, so bagi I guna jam ni satu hari, and kita jumpa esok, and I akan tunjukkan lagi I punya result. Berjalan, bernafas lah macam-macam tu, faham tak? Buat masa sekarang. Kita tunjuklah dalam apps ni. Ni lah dia tengah baca I punya heart rate dalam 100, and I punya body battery dalam 65/100. Maknanya I tengah macam dah nak penat sekarang. Macam tu, faham tak? Okay, lepas tu bawah ni kita ada dia punya, I punya stress. Kenapa tak stress aku dia berapa? 78. So I dalam kategori tengah medium. So I perlukan rehat sekejap. I perlukan relax. Mungkin sebab I banyak-banyak kerja daripada pagi tadi sampai sekarang I tak berhenti-henti lagi ke sana ke sini. So now I tengah shoot YouTube sekejap. And then bawah ni adalah step. Step I baru 82. I nak kena ada goal 7500 step. So I kena jalan-jalan or jogging. Jadi dengan itu, bagi I test sampai esok
kemudian I akan tunjukkan dia punya result dia. Okay, see you. Okay guys, one more thing yang I suka pasal jam Garmin ni, sebab dia ada voice assistant tau. So macam I tengah drive ke kan, then I perlu call, I boleh dengar lagu daripada sini ya. Tak buat I macam perlukan bantuan, macam handphone I jauh, I tengah drive macam la. Bukan sekarang I tak drive lah, sekarang I dah parking. So I just nak tunjukkan sebab I macam excited. So I tekan je dekat sini lama-lama. Connecting to voice assistant, nampak tak? Call mama sayang. Sayang tau. Sayang, mobile. Oh. Yeah. Hello. Makan nasi belum? Nasi belum. Ada nasi ayam lebih ke? Mama tadi order nasi je sebab ayam angah ni ada, tapi nasi angah ada, nasi kek nak. Oh, okey, tak apalah. Tak apa, nanti orang masuk kan orang makan. Ah, okey. Ah, okey, bye. Ah. Begitu. Walaupun dia per rumah sebenarnya, tapi saja nak call mak aku. Sebab I baru balik, I baru sampai rumah. So macam I need to call my mom. Hello. Ah, so dengan ada voice assistant ni, dia boleh tolong I buat macam-macam lah. Sebab dia connect to phone. Kalau macam phone, dia akan connect to Siri terus lah. So you just boleh cakap kat jam, and then you boleh cakap telefon terus kat sini. Dia ada microphone, and then dia ada speaker. Speaker dia kuat pun, korang boleh dengar tadi kuat kan. So for me tak ada masalah. Untuk I yang pekat, dia macam hah? Ah, tak ada, boleh dengar. So I macam ni pun boleh dengar. So it's the best. You know what I mean? Look at that. Wah, love, sangat bergaya. Macam tu. Okay, selamat malam semua. I dah habis satu hari daripada pagi sampai ke malam. I baru balik daripada office. I pergi campus, I pergi meeting. Tadi ada tiga. Sebab nyala-nyala lah dengan itulah, dengan klien lah. Jadi I dah balik rumah. Sekarang pukul 11:30, and I pakai Garmin. I pakai jam Garmin hari ni, nampak tak? Wuh, kita tunjuk sini ya. Love, nampak cantik gila. And then semua orang macam, Asfa cantiknya jam. So macam macam tu, kita tunjuk sikit lah. So I nak tunjuk lah I punya result. Sebab I kesana kesini hari ni. So kita nak buka. Asalnya nak tunjuk daripada jam, walaupun boleh tunjuk pada handphone je sebenarnya. Okay, so inilah I punya jam. Kita slide ke atas, and you can see ni I punya step ada 6376. Iya ke? Ah, nampak tak? Sikit lagi nak sampai 7500, tapi tidak kesampaian. Ya, so yang ni floor yang I dah naik 4 tingkat. Tak adalah 4 tingkat sangat, I naik turun tangga je. So dia kira dalam 4 tingkat lah. So inilah dia punya, I punya calories yang dah terbakar adalah 1496 sahaja ya. Dia nak perlukan 2000 lebih tau sampai hati. So kita boleh klik dalam calories tu, you can see. So kita back balik. So ini I punya heartbeat. Heartbeat I alhamdulillah normal. Body battery ada sikit dah. Dah kan. Ini body battery I. Ini I punya stress. Stress I nak macam ke high dah tu, nampak tak? And then yang ni I punya pernafasan macam tu. Ini I punya pulse. So I punya review, I sangat suka jam ni. Sebab tadi I stress, dia keluar notification macam stress, and then dia suruh relax sekejap. And I macam wow. So bila ada jam ni, I boleh lah macam everyday I boleh monitor I punya kesihatan, I punya berapa step yang I ni, berapa sihat kalori semua. Hidup sihat lah orang katakan. So kalau korang macam nak geng-geng sama dengan I, korang boleh klik dekat bawah. I letak link, sebab macam before this pun, kalau I unboxing apa-apa, I memang letak link. So korang pun boleh beli sekali. Ada yang dah sold out, ada yang macam ada owner tu pernah contact I macam thank you so much. Terharu. So kalau korang macam nak geng Garmin ke, sebab I tahu korang akan tanya semua, and korang boleh klik dekat description. I akan letak link. So korang boleh direct terus lah. Kalau korang nak review-review lebih atau korang nak beli pun, lagi on. Kita boleh matching-matching macam tu. Cantik kan? Okay, jadi sampai di situ sajalah kita punya video unboxing Garmin yang I guna satu hari, dua hari dah ni. Alhamdulillah, so far so good. Senang je nak kira, sebab dia boleh connect dengan phone, and everything korang boleh monitor melalui phone ataupun melalui jam sahaja. It's okay, boleh pilih. Dan thank you for watching. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe. See you on the next video. Bye. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.